lelaki dapat 2 kali bagian perempuan. Kata orang, Islam tak adil. Kalau dia faham Islam secara am, disitulah keadilan Islam. Islam bagi lelaki 2 kali bahagian harta warisan bukan kerana Islam tak adil, kerana tanggungjawab lelaki lebih. Siapa yang menanggung mahar? Lelaki. Siapa yang menjaga ibu bapa bagi makan, minum, pakaian, tempat tinggal? Lelaki. Siapa yang menanggung nafkah istri dan anak? Lelaki. Jadi lelaki dibagi lebih bukan kerana Islam merendahkan perempuan, tapi kerana tanggung jawab lelaki sangat besar. Ini mesti kita jelaskan ke anak perempuan kita, dan kita jelaskan juga kepada anak lelaki kita. Kamu sebagai lelaki, kamu ada tanggung jawab. Sebab sekarang banyak lelaki yang tak siap jadi lelaki. Kamu siap jadi lelaki? Saya perempuan aja. Nauzubillah, nauzubillah. Allah selamatkan anak-anak kita dari ini. Masa bagi tazkirah di Malaysia, ada orang tanya, Ustaz, kenapa kata dia? Kata saya, ya memang udah begitulah bunyinya. Kenapa tak LGBT kunna? Kalau menulis di FB, Instagram, jangan tulis 4 huruf itu, dia akan kena ban. Maka supaya mengalihkannya, boleh pakai L68T atau boleh pakai lain. Tapi rupanya pakai, dia maksud dia nak guna tu LGBT kunna, dhamir ujung tu dia ganti. Elok juga supaya tidak kena ban. Ini tasrif dalam bahasa Arab. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala membagi kewajiban kepada lelaki, maka lelaki dibagi harta lebih. Sebab seorang lelaki, kalau dia ada harta lebih, dia berwibawa, bahu dia naik ke atas. Tapi kalau dia tak ada duit, dia susah. Jadi kalau nampak ada bahu orang naik ke atas, itu ada duit. Dia tak ada duit, perempuan pun tak hormat kepada dia. Kalau perempuan duitnya lebih banyak daripada lelaki, maka katakan kepada suamimu, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Memang keretaku lebih mahal, memang duit saya lebih banyak, tapi engkau adalah imamku. Nampaknya banyak yang sebab perempuan kalau dia merasa lebih, laki-laki ni duit dia sedikit, dia merasa hilang kepercayaan diri. Maka perempuan mesti fahami, wahai suamiku, semua gaji yang ada padaku ini, jangankan gaji ini, nyawa aku berikan. Satu-satunya kesalahanku dalam hidup adalah mencintaimu. Maka kalau orang sudah cinta, semua dia berikan. Lelaki ini perlu dihormati, dimuliakan. Maka dikatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Begitu juga seorang lelaki, kalau dia punya anak gadis, dia tengok ada lelaki muda belia yang baik akhlaknya, idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau kamu tengok ada lelaki yang elok agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia. Maka jangan kau tanya berapa hartanya, kau katakan kepada dia, saya memilih kamu sebab saya tengok kamu sudah layak untuk menjadi imam bagi anak dan cucu saya. Begitulah mestinya. Lelaki melihat perempuan 4, perempuan melihat laki-laki 2. Maka sebagai seorang wali, saya punya anak perempuan, saya tak ada anak perempuan, misalkan saya ada anak perempuan, maka yang saya tengok dari lelaki itu 2 saja, tak banyak-banyak. Yang pertama, din, agama. Yang kedua, khuluq, akhlak. Kenapa Allah, Nabi SAW bagi pada 2? Sebab ada orang yang beragama baik, sembayangnya tak tinggal, tahajudnya tak tinggal, tapi cakapnya kasar.
tak baik. Tapi ada pula orang yang cakapnya lembut, baik, tapi tak sembahyang. Ini pun tak baik. Maka yang ditengok daripada lelaki itu dua, dinahu, agamanya, wa khuluqahu, akhlaknya. Maka kalau dah baik agamanya, baik akhlaknya, nikahkanlah dia. Beza dengan menengok perempuan. Kalau perempuan yang ditengok itu 4. Yang pertama, limaliha, hartanya. Yang kedua, wali hasabiha, keturunannya, nasabnya. Yang ketiga, wali jamaliha, kerana cantiknya. Yang keempat, wali diniha, kerana agamanya. Fazfar bidzatid din, pandanglah dia kerana agamanya, taribat yadaka, selamatlah engkau. Ustaz Abdul Somad, ya, saya mahasiswa, pelajar, student Ustaz dulu. Oh ya. Saya dah kerja Ustaz. Alhamdulillah. Saya belum berbini. Na'udzubillah. Kata Ustaz dulu, kalau nak cari isteri, pertama tengok maliha, hartanya, wali hasabiha, nasabnya, wali jamaliha, cantiknya, wala diniha, kena agamanya. Bolehkah Ustaz carikan untuk saya yang ada 4-4-nya? Kata saya, kalau ada yang ada 4-4-nya, untuk apa saya kasih ke kamu? Jangan mencari perempuan yang sempurna. Kalau mencari kawan yang tak bercacat, seumur hidup tak berkawan. Mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup bersendirian. Menikah itu bukan mencari kesempurnaan. Menikah itu menutupi kekurangan. Maka sebelum menikah, yang dipandang orang adalah kesempurnaan, lebih tinggi, lebih putih, lebih cantik. Tapi selepas menikah, apa kata pepatah? Hijau rumput di rumah, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab apa lebih hijau rumput jiran tetangga? Sebab dia pakai rumput sintetik, rumput plastik. Nah, memanglah sekarang perempuan semua plastik, hidung plastik, dagu plastik, operasi plastik. Nauzubillah. Jadi itu yang pertama, bagi makan dulu, bukan skincare, makan. Yang kedua, pakaian. Adakah sekarang lelaki yang tidak membagi pakaian kepada perempuan? Ada. Alhamdulillah, di Brunei Darussalam, bila pesawat terbang dah landing, kita menengok semua perempuan lengkap berpakaian dari ujung rambut hingga ujung kaki. Berbeza dengan tempat lain. Ada yang kain belum selesai dijahit sudah dipakai. Ada yang tinggi 170 cm cuma dapat kain 100 saja. Alhamdulillah, dijaga Allah nikmat mata. Betul-betul Darussalam, dar rumah, salam keselamatan. Selamat biji mata, selamat telinga, selamat fikiran, selamat hati. Maka bagilah istri pakaian yang sesuai kemampuan. Bajunya baju kurung. Ustaz Abdul Somad, ya, baju Melayu tu yang perempuan apa namanya? Baju kurung. Apa arti baju kurung itu Ustaz? Saya nak jawab tak tahu, tak sedap pula. Kita dah diangkat profesor oleh UNISA. Baju kurung tu apa Ustaz? Sebab dia mengurung aurat. Oh, kami baru tahu sekarang Ustaz. Saya pun baru dapat tadi. Sebab dia mengurung aurat, tak nampak bentuknya, tidak tipis. Itulah baju Melayu, baju kurung. Kami di tempat kami Melayu di Riau, kalau baju perempuan disebut baju kurung, kalau baju lelaki teluk belanga, atau nama lainnya gunting Cina. Jadi dulu masa saya kecil, kalau mak pergi tempat tukang jahit, cuba buatkan gunting Cina untuk sembahyang raya. Lama-lama saya fikir, setelah besar ni, kenapa gunting Cina? Saya tengok-tengok, memanglah bila kita tonton filem kungfu macam itu kan. Oh, itu maksud. Pakaian dia menutup. Kalau dia dah pakai lelaki, pantang nampak bentuk lekuk badan. Lelaki pun tak boleh nampak lekuk badan. Itu maka ada songket.
Dan pakai songket pun ada cara khas orang Melayu. Kalau dia sudah beristri sampai ke lutut, kalau masih lajang di atas lutut. Maka puan kalau nak pergi walimah suami di atas lutut, hati-hatilah. Allah Subhanahu wa taala, ini urf, ini tak ada dalam Quran. Jadi kita tak boleh nanti nampak ada orang sudah beristri dia pakai songket di atas lutut, lalu kita tanya, kamu sudah beristri atau belum? Sudah. Kenapa songket ini di atas lutut? Ini menurut Melayu. Saya menengok dalam Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Mana ada dalam Quran? Ini tak diatur dalam sunnah. Makanya kita belajar usul fiqh, dasar daripada fiqh hukum Islam, tidak hanya Quran dan sunnah tapi juga urf, al-adatu muhakkamatun, adat istiadat yang tidak bercanggah dengan Islam boleh dijadikan dasar hukum. Maka berilah pakaian. Islam tidak ada mengatur pakaiannya warna hitam, tak ada. Pakaiannya mesti, tak ada. Pakaian apapun yang menutup aurat boleh dipakai. Kenapa tempat kita orang Melayu pakai baju Melayu? Kerana adat kita sejalan dengan agama. Adakah adat yang tak sejalan dengan agama? Ada. Nanti kalau saya sebutkan tersinggung, sakit hati. Saya tak nak sakitkan hati orang. Banyak adat yang pakaiannya kalau dia pakai bercanggah dengan agama. Tapi adat Melayu kita, pakaian lelaki tak bercanggah dengan agama, elok, pakai sembahyang Jumat, dan pakaian perempuan pun bersesuaian dengan agama. Maka ada kalimah di tempat saya, adat bersendikan syarak, syarak bersendikan kitabullah. Adat ini mesti mengikut kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selepas bagi yang kedua pakaian, yang ketiga bagi rumah, tempat sesuai dengan kemampuan. Sebab lelaki tak boleh dibebankan lebih, nak makan lebih, nak pakaian lebih, nak tempat rumah yang lebih. Maka lelaki, menurut survei hari ini, lelaki lebih cepat mati daripada perempuan. Sebab apa? Sebab tuntutan yang terlampau banyak, ingin makan lebih mahal, pakaian lebih elok, tempat rumah yang lebih mewah. Akhirnya kerana terlampau banyak tuntutan, detak jantungnya tak kuat lagi. Akhirnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu bukan cakap saya. Ada seorang profesor, dia director sebuah hospital, dia cakap ke saya, dia tanya ke saya, Ustaz Somad, lebih kuat lelaki ke atau perempuan? Kata saya, lelaki. Sebab lelaki adalah imam, lelaki pemimpin di rumah. Ini Ustaz jawab dari aspek agama. Tapi dari kami, survei dunia medik kesehatan, lelaki lebih cepat meninggal dunia daripada perempuan, kata dia. Kenapa? Karena terlampau banyak tekanan di office, tekanan daripada atasan, di jalan tekanan lagi, ditangkap polis, di rumah ditekan istri, akhirnya mati syahid. Yang saya cakapkan ini tidak ada di Brunei Darussalam. Ini di kampung halaman saya. Di sini semuanya lelaki panjang umur, sehat walafiat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ini yang ketiga. Maka tempat rumah yang sesuai. Yang keempat adalah pendidikan. Lelaki, cuba kita tanya diri kita masing-masing. Saya bukan ustaz yang suka mempermalukan suami di depan orang banyak. Bila awak last sekali ajak bini tahajud malam? Itu mempermalukan lelaki. Tak perlu dijawab dengan lisan, cukup dengan perbuatan. Cuba ingat-ingat wahai suami, bila last sekali menjagakan isteri untuk bangun malam? Rahimallahu mara'an, Allah merahmati lelaki aiqadha ahlahu, yang membangunkan, menjagakan istrinya malam. Dia ambil air, dia percikkan ke wajahnya. Wake up my darling. Itu kalau baru honeymoon. Kalau dah 20 tahun, jaga nak subuh dah. Bila last kali?
Lalu kita pun sembahyang malam, sembahyang tahajud. Usolli sunnatat tahajud raka'ataini imaman. Disitulah lelaki menjadi imam. Tapi ustaz, kata puan perempuan, lelaki saya tiap malam sembahyang tahajud, dari takbir sampai salam tak berbunyi. Tahajud itu kan sama macam sembahyang isya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau puan punya suami, dari masa selepas nikah sampai sekarang dia imam tak berbunyi, bersyukurlah pada Allah. Nanti lama-lama berbunyi juga itu. Dia sedang cuba-cuba. Mungkin dia dah mula, dia baru sampai pada bab takbir saja dulu. Dia dah mahu jadi imam tu dah, alhamdulillah. Lelaki lain tak sembahyang. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, suami saya selepas dengar tazkirah Ustaz di YouTube, dia sekarang dah sembahyang. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Lelaki dia mesti menjadi imam, tapi sembahyang tahajud. Kalau sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, lelaki sembahyang di masjid. Lelaki yang soleh sembahyangnya di masjid. Lelaki yang solat di rumah itu namanya lelaki solihah, sebab dia sembahyang di rumah. Masalah sah dan tak sah, sembahyang sah, tapi afdal baik. Maka kalau kita di Saudi sedang umrah, bila kita sedang belanja, beli apa ke, celak ke, tasbih, bila dah dengar azan, itu semua dihalau. Ya, salli. Haji. Kenapa? Sebab menurut mazhab Hambali, syukran, jazakumullah khairan. Menurut mazhab Hambali wajib solat berjamaah ke masjid Hambali. Mazhab Syafi'i sunnat muakkad. Alhamdulillah saya mazhab Syafi'i. Kalau tidak Hambali ini berat. Berkurban menurut mazhab Hanafi wajib. Menurut mazhab Syafi'i sunat muakkad. Jadi dalam beberapa hal mazhab Syafi'i ini ringan. Dalam masalah sembahyang, wali nikah dalam mazhab Syafi'i mesti wali. Tapi dalam mazhab Hanafi, maka perempuan boleh mewalikan dirinya. Jadi memang dalam beberapa hal boleh. Itu maka kita tak boleh pindah-pindah mazhab. Kenapa? Nanti jatuh pada perbuatan tatabbu' rukhas. Ambil yang ringan-ringannya saja. Lompat sini, namanya mazhab tupai. Nampak pokok kelapa elok, lompat sini. Awak tadi waktu sembahyang saya tengok dah salaman dengan istri, lepas tu awak sembahyang saja. Awak tak wuduk ke? Tidak batal menurut mazhab Hanafi. Kenapa kita mesti mazhab Syafi'i yang berat itu? Nah, Hanafi. Tapi bila malam awak dah sembahyang witir? Tidak. Witir dalam mazhab Hanafi wajib. Mazhab Syafi'i tak wajib. Memang dalam beberapa perkara Hanafi memang ringan, tapi dalam beberapa perkara berat. Maka yang paling elok adalah istiqamah dalam mazhab Syafi'i. Maka saya dimaklumkan first time pertama kali sampai di Brunei Darussalam, Ustaz Abdul Somad mesti sampaikan 3 di Brunei Darussalam. Dalam bidang akidah, akidahnya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun hayat, sama, basar, kalam. Dalam bidang fiqahnya kita memakai mazhab Syafi'i. Dalam bidang tasawufnya, tasawuf kita adalah sunni, Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin. Memang begitulah yang diajarkan kami di Al-Azhar, Kahirah, Mesir. Al-Azhar itu, man huwal Azhari? Kata Syekh Ali Jum'ah, man huwal Azhari? Siapa Azhari itu? Azhari itu akidahnya Asy'ari atau Maturidi, dan kita Asy'ari. Fiqahnya bermazhab, dan kita mazhab Syafi'i. Dan tasawufnya adalah tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi.
dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Tapi tak semua pelajar-pelajar kita bila register di fakulti syariah itu selepas nama rubai, nama mesti sebutkan 4, nama ayah, nama kita, nama ayah, nama datuk, nama, kalau kat saya yang keempat ni Unyang. Maka saya sebutkan 4, Abdul Somad bin Bakhtiar bin Yahya bin Ahmad Shah. Jadi 4 mazhab. Nak pilih mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Tapi ada kawan saya satu dari Jawa Timur, dia pilih mazhab Hanafi. Saya tanya, awak kenapa ambil mazhab Hanafi? Kita ni mazhab Syafi'i. Saya di pondok pesantren dah khatam mazhab Syafi'i, kata dia. Saya nak tahu pula apa Hanafi. Oh ya pula. Apa alasan awak lain pilih Hanafi? Saya tengok Hanafi kitabnya tipis-tipis. Ada dia sekarang, nama tak boleh sebut, dia ustaz juga. Kalau dia tonton ni pasti dia senyum-senyum. Nah, jadi bagi lelaki 4, bagi makan, bagi pakaian, bagi tempat tinggal rumah, bagi pendidikan. Pernahkah kita mengajar istri kita mengaji? Hanya di sini Alhamdulillahi ra-ranya tafkhim Rabbil alamin. Ustaz Abdul Somad ni jangan hanya pandai bercakap saja. Ustaz pernah ke mengajar istri Ustaz mengaji? Saya kalau dia jadi makmum selalu ayat salah, karena dia hafal Quran. Jadi selalu kalau sembahyang saya cepat-cepat pergi ke masjid supaya saya tak jadi imam. Selalu ayat yang biasa pun hilang sebab kita rasa dia hafal, jangan salah, dia betul salah rupanya. Jadi kalau boleh nanti sebelum menikah, kalau adik-adik yang muda-muda hafazannya 5 juz, cari yang 4 juz yang di bawah kita sikit supaya kita percaya diri jadi imam. Ini pengalaman saya lah. Untuk yang ini sebelum di-upload tolong edit supaya dia tak tonton. Kalau tidak nanti dia tahu patut ayat kau selalu salah, kata dia. Nah, kita mengajar ini kalau tak mampu. Saya bukan ustaz, saya bukan cikgu macam saya nak ajar isteri saya. Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi, itulah sebab kenapa perempuan boleh ke masjid. Salah satu alasannya kenapa perempuan boleh ke masjid, sebab lelaki tak pandai mengajar isteri, maka dia bawa isteri ke masjid supaya belajar agama. Alhamdulillah, ini saya dapat maklumat banyak perempuan yang datang solat subuh. Perempuan lebih baik sembahyang dalam rumah, lebih baik sembahyang dalam bilik, lebih baik sembahyang dalam tempat yang sempit. Betul. Tapi ada hadis satu lagi. Apa kata Nabi? La tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan datang ke masjid. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini banyak ikhtilaf sebab kita tidak memakai sunnah, mari kita kembali kepada sunnah. Dalam sunnah tak ada ikhtilaf. Ini ikhtilaf dalam sunnah. Sunnah pun ada ikhtilaf. Satu hadis mengatakan solat perempuan lebih baik dalam bilik, dalam rumah. Satu hadis mengatakan jangan larang perempuan ke masjid. Ini ikhtilaf. Maka ulama menulis kitab, judul tajuknya Mukhtaliful Hadis, ikhtilaful hadis. Hadis itu pun ada bercanggah. Apakah hadis salah? Hadis tak salah. Ulama menjelaskan makna perempuan lebih baik solat dalam rumah, lebih baik solat dalam bilik. Maknanya kalau terjadi fitnah di Palestin sekarang, Allah menolong Palestin insyaallah. Di Palestin sekarang perempuan tak boleh solat ke masjid, sebab kalau dia solat ke masjid dia akan diganggu oleh tentera Israel laknatullah alaih. Tak boleh. Tapi di Brunei Darussalam, salam, aman, damai, maka perempuan boleh ke masjid. Ada di luar sana tentera tak ada, maka perempuan ke masjid elok. Itu maka bila kita tegak menghadap ke kiblat di Raudah, sebelah kiri itu ada 3 pintu.
Babul Baqi sebab dia mengarah ke Baqi. Babu Jibril sebab malaikat Jibril selalunya masuk dari pintu itu. Babun Nisa, ada pintu perempuan. Babun Nisa itu bukan pintu yang baru. Babun Nisa dah ada semasa zaman dulu. Pada masa Umar bin Khattab, lelaki yang masuk dari Babun Nisa dia kena sebat, sebab dia ikhtilat, tak boleh masuk. Saya setiap nak masuk Raudhah, masuk dari Babun Nisa, kalau zaman Umar dah kena sebat kita ni masuk dari pintu ini. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tak ada? Tak mungkin. Maknanya memang ada pintu Babun Nisa. Perempuan zaman Nabi bila dia keluar dari masjid menutup dirinya bimurutihinna, sampai kami tak mengenal siapa dia. Dia memang perempuan tapi kami tak kenal nama dia siapa. Sebab apa? Menutup dirinya. Itu maka perempuan kita bawa ke masjid tapi menutup diri, menutup aurat supaya tidak menjadi fitnah. Elok masjid kita ni, perempuannya jauh. Bila jamaah tak banyak, perempuan di mana safnya? Di belakang. Sama. Sebab di beberapa masjid saya tengok saf lelaki, kemudian perempuan di belakang, dan satir hijabnya tak tinggi. Yang elok tu tak nampak. Kalaupun nampak juga hijabnya tinggi ke atas. Ini ada hijab tu yang rendah saja, sehingga yang belakang ni, makmum di belakang yang muda-muda belia ni, lain bunyi aminnya. Sebab ada anak gadis juga di belakang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin gitu. Maka saf lelaki yang paling elok saf yang di depan. Saf perempuan yang paling elok saf yang di belakang. Kenapa begitu? Sebab saf yang lelaki paling elok di hadapan, sebab dia saf yang paling jauh dari perempuan. Saf perempuan yang paling elok di belakang sebab apa? Sebab dia saf yang paling jauh daripada lelaki. Begitu Allah SWT melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian suami sudah, sekarang istri. Istri yang elok itu 4. Tunggu, salah saya. Bukan istri yang elok itu 4. Istri yang elok itu sifatnya 4. Tolong jangan dipotong. Saya takut ini video dipotong, diupload di TikTok, nanti semua attack saya.